tuh gelap. Mau beli ring. Selong gelap. Ini ini bisnis. Ini sih set buat 6 pound. Tu ada 2 pound. James Cook. Ini kenal lawan ni. Woi, berapa lawan casting? Atau kau. Dia standby ni tu. Ya, ya, kemari kau. Hah? Kau, kau, kau tahu. Yes.
think not. My record 4 kilo. I think around 3 kilo. Yeah, I'm using 5,000. Plus Origins jig head. Very nice. Handmade. Thanks, Origins.